Sira Island di sana itu Mawar. Tempat yang gunung Rangga. Karek. Enggak. Iya dia. Jangan pakai baju ini nanti pergi nanti daunnya apa ya? Rambutnya pakai baju itu. Ayo coba ya. Ayo Tio. Amir hari. Di botak semua ini loh. Iya, rata semua Ustaz. Iya. Allah masalah lah sebenarnya coba cepat nanti habis. Cepat ayo ya. Bismillahirrahmanirrahim. Mama apa dengar tukang gunting baca selawat selidan selidan. Bismillahirrahmanirrahim. Udah aja. Oke guys, kita lanjut konsep sembotakan nih. Tangan kita jangan masuk nyotin nih tangan sini. Ambilkan pengecas dulu, casnya itu harus kelar. Banyak di kota. Tangan Jamal. Sudah rapi. Dek lintuk awas. Ini sapa bos nanti kita ada ambil sudah dia. Adrian. Dek lintuk yuk. Berapa jadi? Mone.
sini sebelah sini. Ayo mau makan botol. Tempat yang gunung rambut. Bakadus habis-habis rambutnya. Iya, Bakadus. Di mana we? Tangannya itu Aril, tangannya Aril. Telur. Wei perempuan ayo tidur malam udah. Wei siapa mau telur yang ada apa? Tu Amir ya, Amir tak pernah Amir ni apa kalian? Amir tu. Apa? Mata Amir terasa loh. Kepala dia. Hahaha. Eh Lady dah. Bah sama. Bela Azrul. Azrul! Azrul! Sudah, sampai 3 jam. Bakadus! Amir tuh. Amir. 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 Amir